Rezeki tambahan untuk ringankan beban kewangan. Itu maklum balas penjawat awam berhubung insentif awal kajian sistem saraan perkhidmatan awam 2024 yang akan dibayar 23 Februari ini. Mereka akan memanfaatkan sebaiknya bayaran untuk sediakan barang keperluan. Saya akan gunakan untuk persiapan hari raya lah. Raya pun nak dekat. Lepas tu nak beli baju anak-anak sekolah. Sekolah nak buka dah nanti. Anak saya ada tiga orang. Banyak boleh guna duit tu. Untuk keperluan asas, menyambut puasa, Ramadan. Untuk kegunaan budak sekolah. Untuk keperluan asas lah, macam baiki kereta ke apa. Banyak keperluan lah. Itu boleh buat... Kita boleh tampung family kita untuk yang anak yang nak belajar, yang sama lepas tu boleh persiapan untuk hari raya ni kan, dah dekat ni. InsyaAllah lah. Sangat sebab banyak membantu. Sebab saya dengan anak tiga ni, dengan suami saya pun kerja macam tu je, kita banyak membantu ni lah. Banyak. Syukur Alhamdulillah.